8103 departure frequency 135.25 runway 14 right clear for takeoff. Airborne 13525 runway 314 right clear for takeoff. Assalamualaikum, saya Zahrul Hussein aka Zahrul Umbrella. Welcome back to my channel. Saya sekarang berada di KLIA 2 Tower West. Di sinilah air traffic controller ataupun pengawal trafik udara bertugas. Apa kerja-kerja diorang kat atas ni? Jom kita explore. Assalamualaikum Cik Zahrul. Waalaikumsalam. Selamat datang ke Menara Kawalan Trafik Udara. Terima kasih. Tower West. Saya Dukan Abdul Rahim, Pegawai Kawalan Trafik Udara ataupun ATC di sini. Wah, terima kasih Cik Dukan. Terima kasih ya, sebab sudi jemput saya. Ini first time ni. First time saya masuk ATC Tower. Yes. Okey, mungkin orang kat luar sana nak tahu apa itu air traffic controller ataupun pengawal trafik udara ni sebenarnya. Okay, sebelum tu Cik Zahrul, Tower West ni merupakan tower yang kedua tertinggi di dunia. So tugas ATC ni, dia adalah seorang yang mesti dilatih dan mempunyai lesen untuk mengawal lalu lintas pesawat sama ada di ground ataupun di aerodrome dan udara. So kat sini kita berada di Tower West. So saya tunjukkan tugas-tugas dan peranan ATC di Tower West. Okey, boleh. Jom kita. Okey, Encik Zahrul, saya nak explain sikit. Ini posisi yang pertama kita. Itu posisi untuk supervisor ataupun penyelia. So tugas penyelia ni sebenarnya besar sebenarnya. So dia perlu memastikan kelancaran operasi untuk shift ini saja. So dari segi koordinasi dengan relevan authorities adalah tanggungjawab beliau lah untuk supervisor ni. I see. Selalunya seorang ataupun dua orang dalam satu shift tu seorang je supervisor. I see. Okay. Seterusnya kita pergi ke posisi seterusnya. Alright. Okay Cik Zahrul, tadi kita dah tengok posisi penyelia. So ini adalah salah satu posisi ATC yang penting untuk operasi ATC di KLIA ni lah. Iaitu tower controller aerodrome controller. Okay. So peranan dan responsibility tower controller ni, dia akan mengawal pergerakan penerbangan dan pelepasan dan pendaratan kapal di runway yang terbabit lah. Pelepasan dan juga pendaratan dia yang kontrol. Betul. Landing and departure. I see. So kalau biasa kita dengar kat movie kan, clear for take off, clear for take off. Dia lah. So okay, sekarang ni tengah untuk satu pelepasan lah ni. Betul. So sekarang ni kita ada beroperasi mix mode di mana kita ada dua-dua, departure dan arrival. So setiap kapal tidak boleh mendarat di landasan tanpa kebenaran dia lah di sini. Sama juga untuk departure, dia tak boleh masuk runway without clearance. I see. So itu untuk kita pastikan safety lah untuk operasi penerbangan lah. Okay. Menarik kan? Menarik. Next kita? Okay, next kita pergi satu lagi. Okay Cik Zahrul, ini adalah next position kita. Di mana setiap dalam fasa penerbangan atau phase of flight, kita ini adalah permulaan dia lah sebenarnya. Setiap departure ataupun aircraft yang bakal berlepas perlu mendapatkan clearance. Iaitu ataupun kita panggil airways clearance. So ini adalah peranan airways clearance delivery di sini. So, airways clearance delivery. Ya, betul. Maknanya secara mudahnya apa tu? Secara mudahnya contohnya daripada kapal apa, satu penerbangan kita ambil lah contoh kan. Daripada Kuala Lumpur nak ke Kota Kinabalu kan. So sebenarnya route kapal tu sebenarnya dah dirancang ikut flight plan dia. So untuk dia berlepas sebenarnya airways clearance delivery kena bagi clearance lah untuk dia berlepas
So ikut runway mana, ikut SID standard instrument macam mana, level berapa. So dia dah tugas OCD sebenarnya. So without clearance, no departure. Okay, penting juga tu kan. Betul. Ini yang ni dulu baru boleh jalan. Betul. Okay. Next kita ke final lah. Okay, Cik Zerul, ini adalah posisi yang akan melengkapkan lah operasi kawalan tempur udara di sini. Alright. Iaitu surface movement ataupun kita panggil dengan bahasa lain ground controller lah di sini. Ground controller. Ya, dia adalah controller. So, peranan dia sebenarnya, okay, tadi airways clearance delivery, dia bagi clearance. So, lepas dapat clearance, dia akan contact dengan ground controller. So, apa yang dia akan request adalah untuk kebenaran untuk pushback dan start up. Okay. So kerja sebagai ground controller ni dia kena regulate surface movement di apron. I see. Dengan taxiway sekali lah. Okay. So dia macam kita kena susun lah aircraft tu, kena lalu sini, lalu sana. So kena one step or two step ahead lah. And sometimes kalau pagi-pagi tu kapal memang banyak, so memang kalau kita salah step, kita akan overtaken. Pilot akan keep calling, keep calling. Yeah. So kita kena selalu kena ada one step or two step ahead. So dia kita kena ada planning untuk regulate surface movement di sini lah. Okay. Sebab sedikit lah. So nak, mana aircraft nak push back, nak masuk bay. Yes. Dengan semua dia lah. Kena contact the ground controller. Lah. Dia berbeza mengikut stesen lah. Tapi untuk KLIA, contoh KLIA lah kan, dia operasi dia 24 jam. Kalau airport lain mungkin ada, bergantung pada airport operation. So di sini 24 jam, kita punya 3 shift lah. Shift pagi, shift petang dan shift malam. So normally kita start pagi tu pukul 8 lah, 8 sampai pukul 4. And then after that next shift akan masuk pukul 4 sampai pukul 12 malam. And then next dia akan masuk 12 malam sampai 8 pagi tu balik. So kita ada rest day, kita ada off day. So Cik Zerul tahu lah kalau tugas shift ni kan, kalau raya pun kena kerja lah. Sebenarnya kalau seorang tu minat untuk jadi ATC, first kena sihat tubuh badan lah. Okay, tak rabun warna dan mempunyai ability untuk bekerja under pressure lah. Sebab Cik Zerul mungkin encounter this information that ATC is one of the most stressful job in the world lah. So siapa yang berminat boleh lah visit CIM website. Di situ dia akan display lah vacancy kalau ada. So first kena lalui psychometric test. So dia ada 3 stage lah, psychometric test, and then kita ada assessment ataupun PAC, dan seterusnya adalah oral interview lah. So selepas lulus tu baru kita akan jalani latihan lah 18 ke 32 minggu. Kita ada organisasi ataupun approved training organisation yang akan melatih controller-controller baru ni lah. So once you lepas that training, ada training lagi dekat unit, unit training baru akan dapat lesen tu. So roughly mungkin akan ambil masa lebih setahun ke lah. Okay, terima kasih Encik Dohan, terima kasih banyak-banyak sebab bawa saya tua pusing-pusing tengok peranan setiap daripada ATC controller kat sini. First time 16 tahun saya dalam airline pun saya tak pernah dapat merasa, tak dapat tahu pun apa fungsi setiap daripada pegawai-pegawai ATC dekat sini. Yeah. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama Cik Zarul. Alhamdulillah. Terima kasih juga atas kesudahan Cik Zarul lah. Yeah. On behalf of CIM, it's a great pleasure lah to have you here. Eh? Yes. So memang bukan Cik Zarul kawan yang pertama lah. Ramai yang, tak ramai yang berpeluang lah untuk experience this ATC punya operation lah kan. Betul. Tapi ATC operation ni bukan sekadar di bandara sahaja. Kita ada satu di tempat, KL ATCC, Kuala Lumpur Air Traffic Control Center. Oh, kat mana tu? Dekat Sepang tu. Jadi dekat je dengan tower. Okay. And then saya minta kawan saya tunjukkan Encik Zarul. Oh, siapa nama kawan? Afika. KLATCC eh? Betul. Kat Sepang eh? Dekat sana ada lagi banyak maklumat dan information. I see. Peranan-peranan ATC di sana lah. Okay. Kalau macam tu, saya gerak sana dulu lah. No problem. Apa pun. Terima kasih Encik Zarul. Sama-sama. Terima kasih. Ni sambung kerja tu kan ni? Sambung kerja tu. Okay. Thank you. Bye. Oh,
Okey, sekarang saya berada di KLATC Center dekat Sepang. Kali ini saya nak bawa korang explore apa pegawai-pegawai ATC buat dekat sini. Okey. Tapi sebelum tu saya nak cari Afiqah ni. Okey, mana Afiqah ni? Jom. Oh, Afiqah, ya. Encik Zara datang daripada Tower, ya? Ya, tadi Encik Dohan ada bagi tahu saya yang kalau saya nak tahu lebih lanjut pasal ATC, kena datang ke sini jumpa Encik Afiqah. So, apa sebenarnya KLATCC ni? Okay, secara amnya, peranan ATC di dalam pusat kawalan trafik udara ni yang pertama adalah untuk memastikan keselamatan pesawat semasa terbang. Okay. Yang kedua adalah untuk memastikan aliran trafik yang efisien dan lancar. Dan yang ketiga adalah sebagai pusat search and rescue. Mungkin penonton kalau sana nak tahu apa peranan sana pakat belakang tu, banyak table, banyak orang yang bertugas kan. Mungkin ada tugas masing-masing yang berbeza kan. Boleh tak bawa penonton-penonton semua untuk jalan-jalan tengok macam mana? Okay, boleh, tapi sebelum saya bawa anda semua jalan-jalan kat dalam, saya nak explain dulu berkenaan dengan ruang udara Malaysia. Oh, okey. Dekat dalam ruang udara Malaysia terbahagi kepada dua, iaitu Kuala Lumpur Flight Information Region dan juga Kota Kinabalu Flight Information Region. Kuala Lumpur Flight Information Region ni meliputi seluruh ruang udara di semenanjung Malaysia. Manakala untuk Kota Kinabalu FIR, Flight Information Region, meliputi seluruh ruang udara di Sabah, Sarawak, Brunei dan wilayah Sultan Labuan. Oh, so ruang udara yang situ je lah yang you all jaga. So ada border-border dia lah, tak boleh keluar lain-lain, tak boleh lah. Itu negara jiran punya. So, other than that, so kita boleh jalan-jalan? Okay, let's jump. Okey, Abang Zarul, ni kita punya approach controller. Tadi Abang dah pergi tower kan? Okey. Ada kapal terbang berlepas and then tower controller akan transfer control of aircraft kepada kita punya approach controller. Dekat sini, diorang akan control kapal terbang pada fasa awal pendakian. And then, seterusnya diorang akan transfer kepada area controller dekat sana. Ini approach controller eh? Yes, and diorang ni jugalah yang akan kawal kapal terbang yang tiba di dalam kawasan terminal control area mana kapal terbang start to descend and then diorang akan put aircraft on final approach sebelum transfer balik kepada tower controller untuk clear to land. So maknanya approach ni kira nak descend lah ataupun nak approach untuk landing. Departure dengan landing. Departure dan juga landing. Okey, faham. Alright. Okey, next kita. Okey, next kita pergi kepada area controller pula. Alright, jom. Putra 03, continue descent to flight level 130. Continue descent flight level 130, Putra 03. Starwalker 721, continue descent to flight level 260. We'll descend now flight level 260, confirm Starwalker 721. Affirm flight level 260. Okey, Abang Zainul, actually this is my area, area controller. Tadi saya cerita pasal approach controller akan transfer control of aircraft kepada area controller kan? Okey, dekat area controller ni, dia akan kawal kapal terbang yang berada dalam kawasan ACC, Area Control Center. Dan mereka ni lah yang akan mengawal kapal yang hendak climbing to a higher level. Tadi kan dekat approach dia early climb and then dekat area control kat sini kita akan climb lebih tinggi dan juga sampailah dia berada pada ketinggian cruising level dia dalam 30 and lebih macam tu, 30,000 macam tu lah, 36,000 ke okay. Contohnya lah. And then bila kapal nak start to descend, kat sini jugalah yang akan kudu kapal sebelum transfer balik kepada approach. Kat sini jugalah area controller kita akan berkomunikasi dengan area controller daripada negara jiran. Contohnya seperti Singapura, Jakarta, Bangkok. Kerana kapal-kapal ni dia akan melintas masuk ke ruang udara negara jiran. So kita kena communicate lah dengan area controller daripada negara jiran. Okay, next saya akan bawa abang ke AFD controller. Sana pula? Okay, jom.
Okey, jom Abang Zarul. Dekat sini pula kita punya AFD controller, Assistant Flight Data Controller, di mana diorang bertugas untuk memastikan semua maklumat penerbangan dikemas kini dalam sistem. And then buat pertukaran data AFDM. Dan yang ketiga, pengumpulan dan penyebaran data aeronautik seperti NOTAM dan juga penyediaan flight progress strip sekiranya diperlukan. Okay. Okay, next kita pergi kepada FIS pula. Alright, jom. FIS. Okey, Abang Zarul, ni pula kita punya position Flight Information Service Controller. Mana diorang ni menyediakan maklumat-maklumat yang penting dan berguna untuk pesawat, terutamanya yang terbang secara VFR, iaitu secara visual. Bila radar kan? VFR, okey. Diorang just memberikan maklumat kepada pesawat without bukan positive control lah kita panggil, sebab kapal-kapal ni dia terbang dalam kawasan uncontrolled airspace. Alright, so kita kat mana sekarang ni? Okay, Kak? Sekarang ni kita berada di dalam bilik HF controller, di mana diorang bertugas untuk membantu area controller di luar sana untuk menyampaikan maklumat ataupun arahan kepada kapal terbang yang berada di luar liputan radio VHF. Oh, di luar liputan ya? Yang tak dengar frekuensi, dan kita akan, air controller akan relay to HF untuk relay kepada kapal terbang apa-apa information ataupun arahan yang kita nak suruh kapal terbang. Okey, Afiqah. Satu lagi soalan saya nak tanya. Okey, boleh. Apa beza antara center ni, ATC center dengan tadi tu, ATC tower? Okey, ATC tower dia berperanan sebagai aerodrome controller, di mana diorang ni mengawal pesawat di dalam kawasan runway, termasuklah yang ingin berlepas dan juga baru mendarat. Dan juga ground movement of aircraft at airport lah. Tapi kita dekat sini kontrol kapal dalam terminal control area dan juga area control center. Masuklah pesawat-pesawat ringan seperti helikopter yang terbang secara VFR, secara visual, dan kita bantu dengan menyediakan maklumat penting supaya penerbangan itu selamat. Okey, Afiqah, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bawa saya tour dekat ATC Center ini dan mungkin memberi manfaat kepada anda dekat luar sana. Apa itu ATC, peranan dan tugas juga kepentingan kepada industri penerbangan dekat Malaysia. Okey. Dan kepada yang belum subscribe, sudi-sudi untuk subscribe. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Okey. Terima kasih datang, Wang. Sama.